Hey guys, welcome back to my channel. And hello, I'm Super Jotun on my channel. Ooh, I shall buy you some okay. Okay. Para phai me to balok ja kha to no video rokha je ge para phai me ni. Ge tini ge bazar kise thanga na nai ne. No khale phele ke ko. Khatu tai tai 2 3 lor ni bagani pusi ge ngai to khari sungna ni. Ge ba no ko kise to ge tikse pusi ge to khai ge ba pai ne ge na din bazan din ge ba thanga chong ba me thanga chong me bazan din ge ko ba मैं शनी बाटी रविवार रविवार भाई बिशुर बार के हिंके सिन बिश्राम वंस ने बाजार दिन किबा तिनी रविवार के बा थांगे जों लायो ताबुक दिवने माइसा भाई को भाई बजे बस के दोचा बस जों फोंने सिन थांगे जों लायमेन दास नखले फेले सातन सिनिं सिनिं तुस भाई पर दिस खसांगन सातन हिलाबे के थांग्राना खो ताबु माइसा बाजारों नखर फेमने बक समा हेगु हिंगे पाखला खासा थाय फेजा हिंगे कुफुर कलर सिमे पुसियांगे जोंखा ओ तनाय जमतार जमातियार ने तने समा थै सोंनानि हिननाय मान आम हायगे वासा थागने न नने मगने कुफुर आरोले कुफुर बिसि नांगको बा कुफुर नखौ मङे जोंखा हिंगे बा नखौ खतन तं मानि हिंगे Nah, kira nah, nanya, boleh boleh kira. Oke, nah kemudian video ini kan apa ya sak? Hari yang kena kata kau. Eh, kiji kau tau? Kiji satu. Cantik. Ah, apa kupur sih nana? Kupur. Kupur tajam kalau terang nih. Kupur kau tuh? Kerang tu nawa. Hello. Tin lor tu. Tin lor. So kalau jadi tu kerang dua kan? Tin kerang dua kan kom? Hah? Masuk senaya, kamu ke kerang senaya? Mana nak ni tu mana head tu? Kamera tu ke kerang tu, tak mungkin hadi. Aku kalah senaya tu kom. Kau semai kau. Lor sakar sudah kan aku tunggu ni. Bukan berat. Am dah kerangku, am dah kerangku. Apa kerangku kan? Aku tahu. Lepas tu. Ekta. Kalau sakar sudah ya kan kau foto ke? Tapi jam kalau ni. Lepas tu. Lepas tu. Video kayak malu ya bazar. Kau. Kan kamu misil soal jong bulan, kita papa mana pun ni pergi kan. Ini kau serai jong bantai kek jono kasha. Kita sungguh singgah sana nanti helaga. Kita kudung kisha pagi asal. Kita kau pergi kan. Tak orang mukerin kita batangkan pergi lagi. Misil bosol jong kau bah. Kita bukno kau tangan aku mas satu musim takkan kau ni. Hello everyone. Pungkahan. Lihat deh. Jawab aku dah nampi kau. Tak he, baluari thang itu. Hihi, tema sa, bondara, baluari thang zak. Tesis Januari ni, coklat chana ni ni. Kaya jatuhan Happy Republic deh. Nah, aita, ni kena kita tu pun. Dah, aita, ngade. Hi. Hi, buku kau biskut nang zak. Tak he, baluari impaya aku ni. Masya bay. Keteng mati di dekha. Among kami apa ibu mana? Muka lagi nak ni kesam. Sekarang mati di payment saya, teka saya. Aku kosong mang kebab. Hamya. Mana kata kebab? Mana tes mati pika? Muka masuk. Dah. Oke, tak kesel. Pukir arol mana pajak sengkennya. Ni nak sengkap, ama sengkap payaku. Pukir para suruh jong lagi sen. Oke, ini oke. To uko 23 Januari. Ini oke. Uko tak naik anda di manisal. 2018 tu ibu. Oke, tak buat kesoi pasar hai kakak. Ini kau jaga, ini kau. Ini yang gua.
هذا حبك حن برا يا عرومي كلها كوف هاي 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 كاميرا وانكي تكون ساكنة زوجة كنن يقطر كوكتنا امرون كاتو بس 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 Lagi sekam dalam tutup. Bila? Ah, kolor. Makan dulu cukon-cukon. Mau apa aja sekarang cukup aku belum kenal mas. Bung rapru apa himang? Kacau kata kan dalam mas. Kau lebih bagi asuk mas. Kalau mau bung. Olha na hora. Boa, bom cana para ganhar as coisas melhor que tu. Tá aqui, agora vamos bater tudo com o pai. Depois mais já vou. Mãe não tem nenhum remédio para agora. Mãe nem ganha ganha que torne de que é o alai de mãe torne por. Bom dará para quem que vai. Mas a gente fica aqui mais tarde. Mas até mais vezes fazer logo de tarde junto com o pai. Agora não é que fone aí, nem é fone cai fica. Pun dah nyepun. Mak leng gua macam apa jorok hekero. Nampak ke? Leng suka nong nampak ni. Tangan ada buk. Mato bol teman lagi kira na. Hei, hei.